lupa. Buang. Buang pukul dulu kan, jangan kena tarik tangan kepan. Layan. Dekat tiang tu. Dekat tiang. Buang. Kau minta tenggiri dia? Tenggiri ut? Biar, biarlah. Bawa banyak ikan. Bawa banyak ikan. Tuan, pul, pul. Tuan, tuan. Lagi dia jauh tak apa. Terbaik, bang. Dah lus. Tangkap lagi. Dia banyak abang dia kan? Dia bantai. Wong, come on Wong, steady Wong. Eh, Wong, Wong, sana Wong, ganti sana belakang, cuci belakang. Master Wong toke tali di cana. Apakah ikan yang dia perolehi, kita belum pasti. Tuannya cakap talang, aku cakap glamour je. Amo Wong. Ya, yeah! Talang raya. Meh, meh. Gancu, gancu banyak. Meh. Nah, kau akan jumpa. Dah kena hentam tu. Belakang nampak tu. Barang ni, badan ni kenapa? Tu bawah tu barang. Ya, ya.